6 game pun tak main-main. Oh, we're run out. Pun nak menang. Eh, memang lah siapa cakap ni. Padu kot ni 21 boy. Asal jumpa yang pada padu boy ni. Dah siap ada okay boleh bagi. Oh, oh itu dia. Senyum sikit. Much like Axis of Old. Ada center ni bro. Your middle tower has fallen. Your edge needs sharpening. Whatever. Wishblade buat apa sih ya? What the fuck? Astaghfirullah. Oh, Allah. Eh, jalan mati tidur sih. Tak boleh menang je ni. Mati tidur je ni. Shadow Blade what the fuck. Orang dah ada moonlight dah Shadow Blade benda bodoh. Okay, saya teruk tu ni. Bro, where you buy Wish Blade bro? Can you read the Wish Blade description? What's the straight what? You buy a shit item. Your bottom tower is under attack. Yes. Coming through. Ya Allah, demo dulu. Tanlah dulu, Hanan. Ya Allah, orang belum sampai Sabak. Anak anjing betul dari ni. Ini nenek beruang ni babi tu. Aku tak tahu. Aku nak farm sikit lah. The enemy has a bone to pick with your middle tower. Your structures are fortified. Super, super. Ada level. What you can't even imagine. Apa sih kah? Yes. Silent. Iyalah. Angela tu aku nak tidur je. Semangat nak main. Good idea. No problem. Your middle tower has fallen. Astaghfirullahaladzim, you know what apa pun tu. What? I go. Check. You were locked back. But it's that age. Burn my cat on Your top tower is under attack. On the way. Your top tower has fallen. Your top barracks are under attack. Your top barracks have failed you. Cause shot. You do it. Like a deep breath. Wait me. What? Oh, it shall be clear. Yes. Abyssal, yep. Time protection. The radiant looks loyal.
Say, does Axe get a cut? Apa lah isi kau, aku pengen ngerti cacat pun. Astaga, build je. What the fuck is this though? Aku tak pernah nampak dah. First time tengok Midas dah betul Witchblade. Like, MKB buat apa sial? Kau tengok gambar dia, oh Allah. Tampuk kepala tahu ada Crusader. Kau punya item ni cacat. Kalau aku tak fokus pun pergi mati kau lah. Tak, tapi aku rasa macam ada function ke lah dia buat abyss tu. Lambat lah. Aduh, ada apa lagi yang perlu tak ni? Cacing lah. Cacing je. Banyak sangat cerita Tamil lah buat ni, MKB. Kau tu over berapa kali lah kau boleh ketuk orang. Orang tu boleh lari pada kau lah. Kau tu function kau tu stun dengan bakar-bakar je. Aduh. Betul-betul. Tak tu orang boleh dagger ni. Aduh. Macam mana Aki nak cakap? Hero tu main hero dagger pun. Sebab okay, kau logik lah. Kau nampak ogre kan. Takkan kau nak fight, kau tahu eh, oh dia akan stun kau punya. Dia akan bakar kau je. Berapalah sangat kau boleh ketuk orang. Ni dia? Ketuk balik sendiri lah bodoh. Dia punya benda kan. Ketuk balik sendiri lah. Bodoh ni Crusader. Agent pun dia boleh rank. Yellow lane sedap pakai. Ketuk balik bodoh. Dengan dia punya Google set bodoh. Orang ni pun bodoh pakai spek. Dia nak pergi berenang sahaja. Bodoh sial. Elok lah masuk kubur lah sini lah masuk air. Kejun dah sungai lah bodoh. Aduh. Oh game tak ada. Apa dia? Akhir betul otak dia ada cacing. Otak ada cacing ke macam? Dia masuk. Tak. Sekarang ni aku nak tahu. Video YouTube mana dia tengok? Video YouTube mana ajar dia benda-benda macam ni? Ya. Report sikit. Ya, aku buka ya. Tengok sikit apa dia. Report bodoh. Siapalah ajar dia? Angguk aku, aku Aero Lina tu. Aku bagi dia kill, aku ingat oh dia apa? Dia confident lah nak meet. Aku lepas tu, nampak dia buat media sampai semua kan. Aku ingat oh ni laju lah ni, ogre ni. Aku tak ambil kill, aku Aero ke? Dia tak tahu. So far ada tu lah video aku sniper plus Witchblade brain damage. Lepas tu yang lain semua Park, OD, silencer paling banyak. Aku tak nampak Witchblade. Aku tak nampak tu Witchblade. Witchblade. Oh takde bukan. Ni unlimited stun. Time dekat lane bawah tu aku dengan Aisyah tu, diorang dua tu aku rasa selalu main Mirana kat oh. Diorang duduk belakang creep. Kalau kau tak kena hero kau duduk belakang creep. Memang aku tak boleh hero bawah tu. Aku pergi mid tu. Kau lawa Lina. Aku tengok dah dua kali tu dia mati. Dengan Lina. Lawa Lina pun tak boleh nak mani. Oh ilo. Lina tu kau boleh agak lah, dia nak stun tu mesti dia macam time bodoh. Takkan tu stun. Tak boleh agak ha. Gerak je ke depan. Aduh. Rembat kepada bapak dia sikit. Rembat kepada bapak dia. Tukar nama. Ada hati tu cakap aku cakap kat dia yang pasal Beyblade kan. Ada hati cakap aku, please focus on the game. Kau tolong sikit lah, aku tolong kau kill kat mid lah. Dua kali tu pun kau tak boleh dapat tower, kau nak suruh aku fokus kat game. Ketuk kepala kau tu lah bodoh. Patut Lina mati tu dia boleh ambil tower tu. Ela. Lepas tu duk buff aku. Ingat aku main apa? Sniper? Buff aku apa? Aku position 4 gila. Dia TP tau. Anu tu kan depan tower kan. Anu dia boleh buff tower dulu bah. Oh ya. Ayalah dulu bot. Oh ya. Itu aku marah ni. Apa benda saya dia ni kau buff tower. Sultan nak kill.
Memang agent tu bro. Agent bodoh dia dah bayar tu. Dia dah bayar tu. Dia dah apa, salam cangkuk lah awal-awal. Okay, aku nak beli Witchblade. Ha, so korang boleh push Witchblade hero melee sel. Tak boleh. Oh tak dia, sakit bodoh. Lepas habis game ni sikap. Diorang ni tak ni lah. Dah lah party 4 apa lah. Aku dah memek tu. Kepal aku lima kill dia. Kepala otak kau lah. Kau ada sebelah ni aku tendang kau lah. Main satu CC ni macam balik sama meja dia. Haa, ajak kepala dia. Haa? Bodoh. Hero tak pernah ulat kot dia. Haa. Makan cacing tanah apa? Kau nak pergi, nak pergi mancing ambil kat mulut dia. Bodoh betul lah. Ingat dia banyak dosa bulan-bulan. Oh, please focus on the game. Bodoh, aku ada udah clip ni. Dia cakap focus on the game kat Hakim yang pengamuk je Hakim. Hei, kau tahu siapa ni datang rumah dia, dia dengan bapak-bapak dia aku pukul lah. Tak eh, tengok ni si budak, budak sisi kan. Lepas tu member tanya, how are the game bro? Not good lah, my team very, very noob lah. They not focus on the game lah, very noob lah. Aduh. This guy very noob lah. Anak, kau nak meet. Marah betul. Gila bodoh siapa. Bodoh. Bodoh tak marah. Kalau Nasha meet kan, ES kan. Dia dengan aku, dia support. Atu aku yang ambil last hit kan. Atu kau fat, aku fat. Kau rasa game macam mana? Game lagi on kan, lagi fight kan. Aduh, ni kau nak meet. Lepas tu, takkanlah aku nak ambil lah si Nasha nak kejar Blink. Nak fight kan mesti lah. Harapkan Echo Slam tu kan. Ni mesti geng-geng apa, Charlie yang siapa tu, Hair Riser benda tu yang itu kita tengok game apa tu. Chessie. Charlie ke Chessie? Chessie. Chessie Charlie. Charlie siapa bodoh? Charlie ada ke? Oh, Charlie ada ke? Chessie. Baling spear mask tak kena. Itu kau nak, nak lawan Israel lu apa pun tak kena balik. Elo. Aduh, mana boleh dia? Dia kau kalau ada kalau ada Ether Lance tadi, dia baling api dari jauh spam api pun tak apa tak. Kau ada MKB buat apa bodoh? Berapa kali kau nak ketuk orang tu? Pening pula otak aku bodoh. MKB saya kat uga. Kau bukan troll, kau nak ketuk orang depan-depan banyak kali. Kau tak boleh. Tu pergi Shadow Blade bodoh. Itu aku lagi macam what the fuck. Member dah ada. Kau nak Shadow Blade. Dia macam nak senyap. Dia nak buat apa? Element of apa? Element of surprise lah. Habis aku ni. Aku ni untuk apa bodoh? Hati aku untuk apa? Itu aku cakap tadi apa hal. Kau tak tengok ke Dota kat Netflix tu? Mirana tu watak pertama. Kau fikirlah sikit. Ha? Kau, cuba kau fikir. Jauh apa anti Mirana ni lah, dia dah masuk Dota. Aku sakit pipi juga ni. 3,000 sial Shadow Blade tu. Macam-macam kau boleh beli. Kalau kau tak, beli Dagon tu boleh dia gula. Usin tu kau senyap je. Meletup dah kepala bapak. Usin nak gerak kan? Dagon. Aduh. Usin. Usin. Tidur. Dah tidur. Gerak tu. Dia pun dah malah layan lah. Oh, Usin tadi macam nak cakap lah tapi dia punya ni. Tak. Dia terlampau sedih sangat. Hello. Hello. Tujuk aku. Boleh. Kau ada komen nak datang ke tu? Bagi komen sikit. Ada apa yang nak cakap? Dia IQ dia rasa. Waduh. IQ cacing. Nasha. Kau pergi mandi sekarang. Kau siap-siap, kau start kereta kau. Kau datang rumah bulu, aku bawa projector. Kita kaji balik apa ogre tu buat. Dari minit satu sampai habis game. Kau sekali sen. Kau pergi mandi. Kau mandi sekarang.
kau cepat sikit. Yeah. Aku pakai baju hujan lecturer datang lah. Kau tengok daripada minit satu apa dia buat dah mati. Dia ambil run dah mati. Dia sini ya, okay tu. Okay, dia nak speed attack. Mata dia ada speed. Dia tak ada damage, dia buat damage. Dia ada damage, dia nak pergi ke orang, dia tak lepas. Itu boleh shadow blade. Sin. Boleh shadow blade. Sin, kau dengar aku. Kau dengar aku nak cakap apa ni. Dengar explanation dia, dia nak attack speed. Dia punya skill yang nombor 3 tu, apa function dia? Cuba kau terang kat aku, skill nombor 3 dia. Apa function skill nombor 3? Nombor 2? Tiga, salah. Tiga. Ha. Oh, kau kena ajar aku. Tak cukup speed lagi. Kau kena ajar aku. Kau nak aku cekik dia. Dia nak pukul ke? Dia nak pukul. Aku rasa dah cukup laju lah kalau dia buff di sendiri ke tak. Nak laju game. Ha. More. Attack speed lagi. Dia nak pergi dekat apa Lina kan. Dah sampai tengah-tengah dia kena stun dah. Dia masih jaga. Invie. Ingat orang tak nampak. Ayah, shadow blade dia. Shadow Blade tu yang aku mati je bodoh tu. Aku tengok dia masuk, nampak Lina dah sikit nyamuk. Aku masuk lah juga kan. Ingat boleh macam ni something kan. Dia macam sneaky-sneaky bastard tu. Pukih banget tu. Bodoh je. Sesat mana bodoh. Sebuah India. Muka dia dah macam ogre tu. Pakai Google. Muka dah macam ogre. Ini satu penghinaan kepada ogre-ogre player. Ya tu. Tiga saya tengok dia main. Yeah. Dalam main mid je lah. Dalam main mid. Boleh tapi astaga. Abyssal je lah. Abyssal bukan yang macam yang bling yang patch lepas dulu kan. Dulu boleh kan. Dulu aku tengok tak dia. even patch lepas pun kau buat apa? Jarang okay. Lah pakai. Kata aku dah nampak. Kalau kau Abyssal. Kalau game tadi dia nak Abyssal siapa? EB mati. Ha? Pel bapak dia kot. Dia tak sempat Abyssal dia mati lah. Ha. Aduh, sakit pula tak aku. Aduh. Time-time dia dapat Abyssal tu, dia nak Abyssal orang pun dia akan mati kak. Angel lah. Dia baik lah. Dota ni tak ni. Tak link dengan Facebook ke. Instagram aku tidak aku wow. Cari tu dia tu. Aku komen ni kan. This basing-basing. Ini dia kita nak pada ni lah. Ni kan basing-basing ni. Bangsa-bangsa. More speed. More speed. Kau boleh kat asal kau beli echo ni kat draw. Nak hit macam dua. Malah bapak aku macam cakap setan yang bodoh. Macam Ricky saya dah beli lah. Saya Ricky saya dah beli kan. More attack speed. More power. Ogre strong. Ogre strong. Ya ni paling menarik lah. Aku rasa orang search kat YouTube dah jumpa. Eh jumpa dulu. Ogre with blades lah. Aku orang first akan buat. So orang bodoh ke kau tahu dia macam boleh ke wish beli boleh sniper rasa ramai buat main YouTube kan. Betul aku tak nak bertanggungjawab. Sorry. Kau buat eh apa ogre wish beli nanti dia orang bodoh macam dia tu mesti search YouTube kan. Orang sedar sikit. Kalau habis video tu kat kredit kalau tak ni ayat Yasin sikit bagi sedar sikit. Tak ada muka dia.